Pasangan kembar antara 50 penerima yang teruja apabila terpilih menerima sumbangan daging daripada McDonald's Malaysia. Selain daging, mereka turut menerima sumbangan wang tunai daripada Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Terengganu Maidam. Kakitangan Majlis Bandaraya Kuala Terengganu Muhammad Azli Deraman, 40 tahun, dan adik kembarnya Muhammad Azlan berkata mereka sangat menghargai bantuan yang diterima itu. Susah juga lah hidup saya. Biar alhamdulillah dapat bantuan macam ni. Kalau boleh ada apa ni, haikat lain siapa macam ni, McDonald's. Kita berdoakan semoga dia maju lagi lah. Bagulah hati buat program macam ni. Saya bersyukur dengan SK Allah bagi dan terima kasih yang memberinya. Saya bekerja sebagai pemotor rumput je. Gaji pendapatan saya 1,500. Selain daripada bantuan ni, apa lagi bantuan yang dapat daripada Maidam? Tahunan. Memang banyaklah manfaat, maknanya boleh buat mana untuk belanja harian untuk anak-anak lagi macam tu lah. Anggaran dalam lebih kurang dalam 400 je sebulan buat kuih pagi kan, hantar kat kedai. Pada majlis itu, McDonald's Malaysia turut menyerahkan zakat perniagaan bernilai RM110,000 kepada Maidam.